What's up? Welcome to Tech Dip Show. Yang mau dip for your tech, mau tech for your dip. Okay, sebab kita mendapat sambutan hangat tentang SUP Game Box yang kita promo hari tu, saya nak tunjuk gameplay lah dan beberapa game yang ada dalam SUP Game Box ni. Okay, ini seperti yang kita dah cakap hari tu, dia boleh pilih Chinese atau English. Jadi hari ni saya nak tunjuk 400 game yang ada dalam ni. Kalau korang nak tahu game-game apa yang ada, korang pandai-pandailah pause dan tengok game-game yang ada. Okay, so kita scroll semua game supaya korang boleh decide korang nak beli tak benda ni. Sebab setakat yang aku main, game-game dia memang 400 lah. Memang 400 game yang berlainan. 200. Yeah. 300 game. Okay, kalau kau nak cepat, tekan ni, dia lompat 50 game. Okay, pandailah buat. Kita try Pac-Man. Okay, kita try Super Mario. Super Mario adalah first kali game. Okay, kita try Contra. Ramai yang suka Contra. Oh, baik. Ini juga. Yes, dia ya. Lepas tu sampailah level dia. Dia ada level yang biasa lah, dia level 2D. Okay, kita main game lain pula. Ini game Dr. Mario itu yang saya tunjuk. Oh, sila. So, game ni taklah senang sangat. Adventure Island. Ni macam game Mario lah juga. Robocop. Apa? Ada movie tu. Sama juga. Robot lawan manusia. Robot lawan motor. Spider-Man. Aku ingat aku main game ni, game tak best lah, game bodoh. Lepas kita ceraskan benda ni. Oh, ini sound. Sama juga tak tunjuk. Tak tahu kenapa dia tak jelas dah. Bateri lemah ke? Okay, sorry tadi game dia semakin lama semakin kelam kan. Sebab aku rasa bateri tak cukup, jadi kita plug in kepada power bank. Alright, nampak tu, sekarang dia dah jelas balik. Okay, lupa tadi kontrol tu. Okay, sebelum kita teruskan game kita, if you like this video, give it a thumbs up. If you like this channel,
subscribe to dip show yang modif for your tech, modif for your dip, okay, supaya kita boleh buat banyak lagi game-game macam ni. Okay, jom kita teruskan permainan kita lagi. Ho ho ho. Ni Double Dragon ni mesti semua banyak yang suka ni, tapi ni Double Dragon 2. Alright, let's do it. Oh, Double Dragon 2 dulu ni kalau boleh beli RM20 zaman dulu ni. Zaman dulu kena spend beribu-ribu beli TV, beli konsol. Lepas tu berebut pula dengan apa sepupu-sepupu kan nak main. Sekarang ni konsol macam ni boleh beli RM20 je. Mortal Kombat Mortal Kombat 4. Ya je Mortal Kombat 4. Ini Mortal Kombat 1 ni. Bird Week. Dia ada juga game-game yang dia reka sendiri macam ni Angry Bird. So ni memang bukan game retro ni. So lepas tu bagi anak-anak makan. Okay, game wrestling. Kita try game wrestling. Macam bunyi jam. Aku tu macam tu ke game dia. Aduh, macam Donkey Kong. Aduh, Chip and Dale. Checkpoint. Biasanya jap. Woi, skrin dia dah rosak bro. Kat sini dead pixels, siut. Definitely aku ada dead pixels kat situ. Itulah dia game RM20. Itulah dia permainan game RM20. If you like this video, give it a thumbs up. If you like this channel, subscribe to dip. Dan kita akan membawakan anda banyak lagi konten yang menarik. Tapi setakat tu, ini sajalah gameplay. Rupanya tengok beli benda RM20 ni dah ada dead pixel dah. Baru berapa, tak sampai. Itu aku cakap tahan setahun kan. Memang tak tahan setahun lah. Whoa. Good job, boy. Oh yeah, let's do this. Oh, bro. Dia punya ni tak berapa responsif. Kena tekan kuat sikit.